Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda bersama dengan saya, saya Cikgu Mulyamin, Cikgu Jahitan anda. Dan saya Cikgu Mulyamin dari Akademi Jam Terbang menjahit sampai pandai buat duit. Kita akan ajar cara untuk buat pola seluar slack. Okey, kita buat garisan 90 darjah di bahagian pola ini. Okey, maksud 90 darjah ni adalah bentuk L ya. Dia di sini ada, boleh katakan 90 darjah begitulah, 90 darjah. Okey, saya nak kita buat garisan daripada atas ni turun ke bawah. Cikgu Fit boleh halakan kamera ke hujung kaki. Baik, kita teruskan di sini. Pertama kita akan dapatkan labuh garis kaki. Okey, labuh seluar lah. Daripada kosong pergi ke labuh bawah. Okey, labuh seluar tolakkan dengan 1 inci suku. Maksudnya begini, Cikgu Fit boleh nampak tapi tak ukur ni. Kita naikkan siap-siap 1 inci suku di atas. Okey? Naikkan siap-siap 1 inci suku di atas, kemudian kita tarik Cikgu Fit ikut tangan kiri saya. Kita dapatkan labuh seluar 37. Ha, macam tu. Nampak Cikgu Fit ya? Okey. Kemudian kita gariskan melintang untuk dapatkan ini adalah labuh garis seluar ataupun labuh seluar. Tulis lebih baiklah. Tulis nombor 1 seperti dalam buku. Situ kosong, sini saya buat 1. 1 menghala anda 1. Okey. Seterusnya, ingat ni yang pertama, komen yang pertama labuh seluar, yang kedua, ini kita nak buat seluar slack tau. Okey, saya takut siapa yang baru masuk macam ni Arni tanya nak buat apa ni buat seluar slack. Okey, yang kedua, kita akan buat labuh garis cawat. Labuh garis cawat ni dia tercipta daripada ukuran cawat tu sendiri. Sebagai contoh, mari kita lihat. Kalau di sini ukuran cawat dia adalah 26 inci. Nampak cikgu ya? Bermaksud dekat pita ukur ni, anda cari di belakang 26 inci. Ah, 26 inci. 26 cm. Maafkan saya. Bukannya anda cari di mana 26 inci kemudian anda terbalikkan. Sebab apa? Di dalam formula ini saya cakap, kalau dia 24 inci, anda cari terus 24 cm. Faham ke? Faham. Kita tukar dia punya simbol mata wang. Bukan mata wang. Simbol ukuran ni. Yes. Terima kasih cikgu. So, bermaksud, kalau cawat saya, labuh cawat saya 26, ini bermaksud saya kena ukur 26 cm. Okey, begini ya. Dalam buku saya ada sebut. Nanti bagi siapa yang sedia nak dapatkan buku, anda kena tengok video live ni lah. Okey, nombor 2, labuh cawat. Anda tengok belakang, cari 26 cm. Cikgu Fit nampak 26 cm kan? Nampak. Okey, 26 cm ni, nampak dia di sini. So, anda boleh tandakan begini. Sekejap ya. Contoh saya nak buat begini. Naikkan. Ah, ni betul lah saya tengah fikir. Okey, naikkan 1 inci suku dulu. Sebab apa 1 inci suku kita naikkan di atas? Cikgu, kita naikkan 1 inci suku eh. 1 inci suku kita naikkan ni adalah untuk band pinggang seluar. Band pinggang seluar kita akan jahit nanti. Jadi sebab itu kita tolak siap-siap 1 inci suku di atas ini untuk menolak bahagian band pinggang. Kemudian anda terbalikkan sahaja pita ukur macam gini. Untuk anda dapatkan 26 cm. Sama juga seperti ini. Pada bahagian nombor kosong ni. Naikkan 1 inci suku untuk menolak band pinggang. Terbalikkan pita ukur. Dapatkan 26 cm. Jelas cikgu? Jelas. Okey, sekarang ini kita akan dapatkan garis lutut. Okey, garis lutut dia tercipta, Cikgu Fit kena berada di sini. Ha. Garis lutut dia tercipta daripada dua keadaan. Yang pertama, kita ukur pada pemakai itu sendiri. Yang kedua, kita buat daripada formula.
Di dalam buku, saya ajar menggunakan formula. Untuk ikut formula, daripada poin nombor 2 dengan nombor 1, saya minta anda letakkan pita ukur. Tak payah tengok nombor. Anda lipat sahaja kepada 2. Dapatkan garis tengah untuk garisan sementara. Dan saya labelkan sebagai A. A macam mana cikgu tolong lukiskan A? Sebab saya nak bagi diorang nampak. Nah, terima kasih. Kemudian kita naikkan berapa inci cikgu biasa? Kita akan naikkan 1 inci setengah ataupun 2 inci. Baik, so saya ambil formula mudah, kita ambil 2 inci sahaja. Okey, ambil 2 inci. Dan kita labelkan sebagai nombor 3 di sini, mewakili garisan lutut. Okey, nampak? Mudah kan? Selepas kita dah siap garisan asas pada muka surat 24 tadi. Okey, kita rujuk pada muka surat 25, 26 pula. 26, oh lemak sebab kita punya kepilan ni agak tebal. Sekarang ini kita akan dapatkan garisan buka punggung. Buka punggung ni adalah bahagian ni lah cikgu. Nampak ke? Okey, bahagian sini. Final dia, result dia kita nak usaha dapatkan ni. Ini step dia. Okay, good. Sebab nak buat seluar slack ni, dia berbeza dengan seluar baju Melayu. Sebab tu anda kena tengok live ni sampai habis. Sebab orang yang berjaya adalah orang yang tengok live sampai habis. Okay, good. Okay, seterusnya ukuran. Sekarang kita dah ada ukuran. Saya pun tak cerita yang saya dah ada ukuran. Ukuran seterusnya adalah ukuran punggung. Punggung, kita nak dapatkan petak kat sini untuk buat seluar atas hadapan. Jadi punggung kita bahagi kepada 4. Punggung saya 41 setelah tambah kelonggaran 2 inci. Ingat, semasa buat seluar ni sebaiknya anda tambah kelonggaran 2 inci pada bahagian punggung. Okey, boleh komen punggung tambah 2 inci pada semasa anda ukur sendiri ataupun ukur seluar suami, seluar anak-anak ataupun seluar pelanggan. Sebab saya yakin kat sini ramai yang sedang belajar menjahit. Okey, so daripada poin nombor 2 kita dapatkan, lupa dah poin nombor berapa. Ke 4. So sini 3 ni nombor 4 lah. Okay, so punggung bahagi 4 sama dengan 40. Punggung saya berapa? Punggung saya 41. Bahagi kepada 4 jadi 10 suku. Okay, 10 suku tambah setengah. 10 suku tambah setengah. Okay, setengah yang saya tambah ini. Okay, 10 suku tambah setengah. Boleh komen punggung bahagi 4 tambah setengah. Setengah yang ditambah ini adalah kelonggaran untuk keselesaan punggung. Meskipun kita telah tambah semasa awal, kali ini saya tambah lagi setengah keselesaan pada punggung untuk peletakan yang baik. Okey, ini setelah dikaji dengan cikgu saya sendiri di Kelantan. Okey, so kita buat dan dia pun dah banyak kali buat dan saya pun cuba, alhamdulillah boleh jadi. Okey, baik. Cikgu tuliskan nombor 4, tak reti ya. Sebab nak bagi diorang nampak. Kat sini. Baik, nampak. Okey, seterusnya kita akan dapatkan ukuran garisan punggung. Dia punya kedudukan panduan garisan punggung. Okey, di sini kita akan naikkan untuk dapatkan garisan punggung. Ini garisan cawat. Garisan punggung tercipta setelah kita dapat garisan cawat. Garisan punggung kita naikkan ke atas dengan ukuran punggung bahagi kepada 12. Di dalam buku ini kita ada terangkan ya. So, punggung bahagi 12 sama dengan punggung saya 41 bahagi pada 12 dapat 3 inci 3 hun. Okay. Okey, pada bahagian ini kita akan buat lengkung seluar seperti ini cikgu. Boleh tunjukkan sikit? Bilang gambar aja ni lah. Okay, nampak tak? Sangat komplit. Siap merah lagi kita tunjuk instruction cara ini penggunaan. Kita preview sikit. Okey. So, di sini kita akan buat punggung bahagi dengan 24.
Jihan cakap selama ni tempah dekat orang je. Sekali nak buat sendiri juga. InsyaAllah. So kita dapat belajar dulu daripada asas. Macam kita di FB page pun kita ada buat asas. Okey, sini punggung bahagi pada 24, punggung saya 41 bahagi pada 24, kita dapat 1 inci setengah lebih sikit ataupun 1 inci 5 pun. Okey, formula di atas ini sama seperti ukuran ini, tapi kita tambah setengah inci. Okey, tambah setengah inci untuk buat lengkungan dia. Kemudian lengkungkan begini. Oh, senang rupanya nak buat baju ni. Kalau anda nak dapatkan formula membuat baju dengan lebih lengkap dan jelas, jom dapatkan buku Senang Gila dari Akademi Jom Terbang. Nanti tim kami akan bantu anda berserta video membuat baju dengan lebih mudah. Tunggu apa lagi? Jom klik link sekarang.